Hoy. Holy macaroni. Holy macaroni. Thank you.
Macaroni. Yes. Selpukan. Munti na? Oh, nice. Holy macaroni, ha? Holy free! Oh, jelas, Risa. Ay, sayang. Mr. Anas. Holy macaroni. Oh, Luca. Luca. Yang mana Rangon? Itu dari Padering ah. Slow motion. Where have you been? Holy macaroni. Smile, di kagak taranta. Super. Kalau yang kasih ramal. Mana nak kembap jam lah talinga. Kata si Angela. Angela, ha? Holy macaroni. Ah!
Kaya daw yung Jollibee nga. Isa lang Jollibee mo. Yala, wala kang Nice one. Nice, go yo. Macaroni. See you.